sebab saya dari masa ke semasa saya memang beri a markah untuk SSDM eh siapa yang hadir Bukanlah saya kata yang tak datang tu tak bagus tapi for me siapa yang berkesempatan datang a dia lebih rajin dan ada dalam pasik ya Ha a dalam pasik ya Siap Ah keja tak ingat tapi kena tengok ada tulang Okay, sorry uh, For interrupting Ah uh, uh, Memang Pergi ambil baju uh, Okay Alright, so Before we start, okay sebenarnya Itulah saya nak cuba yang lain Ada sedikit masalah, tak apa nanti next time kita akan cuba lagi Untuk memudahkan kawan-kawan awak Yang mungkin tidak boleh uh, Yang tidak berkesempatan Untuk memasuki Pembelajaran melalui GC sebab kadang-kadang ada orang suka tengok YouTube, betul? So, bila tengok YouTube, mungkin bagi mereka mudah tengok live, tengok live Okay, tak apa, nanti kita cuba cara yang lain Mungkin telegram or other, other thing lah Okay, so Alright, on the chat uh, section there Can you say hi or hello? Because when I, some, uh, sometime, bila saya check uh, Saya compare kan Okay, bila saya compare kan Kehadiran dengan berapa ramai pelajar okay tak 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 balance okey so saya so kalau mungkin you say hi dan hello okey so saya dapat tahu uh, saya boleh comparekan khadira anda dengan form okey even macam uh, pelajar tiga, tiga pun ada juga uh, dia tak say hello hi semua uh, tapi khadiran dia pun dia tak isi so sayang sebab saya tengok pelajar 40 tapi kehadiran 30 lebih. Ha. So sebab tu saya uh, ha, siapa yang tak pakai MOE, tolonglah tulis nama. Semalam nama perempuan. Terkejut saya. So saya tak tahu siapa yang seorang pelajar saya semalam yang yang hadir tapi saya tak kenal nama sebab nama dia bukan nama MOE. Sebab kalau MOE tu memang betul nama awak. Okay, Alright. So before we start, so I have prepare uh, some activities, a simple one. Okay, because uh, this one saya just nak As a revision before we start Okay, so can you just try a little bit uh, Memang internet saya problem sikit kejap Eh? So saya tutup dulu lah stream yard Yang tak berapa okay Alright, sekejap eh. Saya nak suruh awak buat sebenarnya Activity this one So bila orang lain nampak mungkin uh, Okay, alright, share set assignment. So this one, you must do it right now. Okay. Today is the 14th. So you can see the Okay, kejap eh. Ah, boleh, boleh. Boleh. Ha. Okay, sekejap ya. Okay, kejap saya terus paparkan. Paparan. Okey memang sedikit perlahanlah. Okey. Ha lambat sedikit internet saya pula. Okey sementara menunggu slide ini saya dah uh, hopefully each one of you dah receive. Okey saya kenapa lambat ni? Sekejap eh ada saya uh, bukan bukanlah aa uh, apa assignment yang penting? Cuma saya nak tengok knowledge anda sedikit berbentuk game. Alright. Sekejap ya. Eh. lambat lambatlah pula kejap. Saya refresh balik. Hmm. Okay, memang tak tahu kenapa hari ni slow sangat-sangat. Tak apa. Okay, alright. So, this one link saya paste pada right wrong section. Okay. Alright, so please try or please do the game. Ah, awak tengok tajuknya Okay saya paste sebab kadang-kadang bila awak terlef tu awak akan, Bila awak masuk balik tak ada apa-apa pun dalam ruangan CT So saya akan paste beberapa kali so that one As our revision okay revision kita Apa bahasa pengatur caraan yang, ke, uh, yang akan awak tahu Ataupun antara Bahasa pengatur caraan yang uh, Yang kita Uh, yang perlu taulah tak semestinya kita belajar. Okay, uh, so that one is a, a quiz for you. Alright. Okay, so hopefully you can do that. Okay, saya pun boleh join tapi tak nak. Okay, semalam saya join, kesian pelajar. ha, Habis kalah. Okay, so please do that one first. Okay, a simple activity before we start. Okay, if uh, you already done, then uh, prepare. Uh, open the slide that i already give to you which is uh, menghasilkan segment code for fungsi input and output Okay. for uh, the latihan nanti saya akan beri sebab tak sempat tadi saya buat kejap ya okay do that one first <coughs> Okay, if you already done, just say done at it uh, at there. Okay, sebab saya pun ah punya line tak tahu lah hari ni line sedikit perlahan. Okay, don't worry. So siapa yang dah siap, good, thank you. So, uh, siapa yang dah siap tu nanti dia akan da terus dapat result, tau? Okay, nanti awak dapat apa semua? Okay? Ah, belum lagi habis. Tak ada pelajar yang belum habis. Simple je aktiviti. I'm time, I guess. Okay, dan Tak salah lagi kan eh? Aduh Dah siap tak? ke pelajar saya tiba-tiba hilang lah ni. Boleh buka tak link yang saya beri tu? So I have about 11 here. So do you already done or not? Please uh, inform Dapat tak yang link saya beri tu? Hello ke saya cakap seorang-seorang kat sini tak ada orang mencuba ke Still no one do the exercise Okey, saya nak tanya ni, ada yang dah buat ke exercise tu sebab saya beri, namun tak ada tidak ada respon daripada pelajar-pelajar yang lain. Okey, so quiz itu saya nak tengok apa kefahaman anda untuk tajuk sebelum ini. Masih lagi tidak ada respon daripada seorang pun pelajar. Okey, if not, saya tidak tahu apa yang awak faham dengan topik sebelum ini. Ini adalah penilaian yang basic. Okay, please do that for a while. Okay, we have about 10 minutes but no one do the activity. Okay, still tengah buat cikgu. Ah, sebab senyap. Okay, sebab tak ada apa-apa kan. Tak ada ending. Eh, semalam saya buat ada ending. Sebab saya dah try semalam, okay. Because of that, I give it that to you. Are adoi. Or maybe the game have a problem today. Sebab semalam saya buat okay. Sebab tu saya bagi pada anda. Sekejap eh. Hai, kenapa lah. Tak ada ending eh? Kalau tak ada ending tak apalah. So because sebab semalam saya dah try dah. So bila saya dah try baru saya bagi pada anda. Sebab saya main okay. So tak apa. Uh, just left that. Saya tak tahu kenapa game tu hari ni. Semalam dua game saya buat. Okay juga tak ada masalah. Alright maybe the time of the game is not suitable with the I'm not sure what is the question. Uh, it's not what is the question because the question is a uh, you must define what is the bahasa pengaturcaraan just a simple thing okay so don't worry about that okay you just left out nanti saya bagi quiz lain lah okay alright so sorry about that saya dah buat sampai level 15 <laughs> aduh hai. okay alright so we go on for this one all of you can you see uh, the slide that ah uh, saya tunjukkan okay Uh, tak apa. Semalam saya main sekejap je sebenarnya tau. Oh level 17 dah stem. <laughs> Aduh. Okay so don't worry. Nanti saya check balik lah tak apa. Itu bahasa pengatur caraan eh. So maksudnya awak kena tahu sajalah. Bahasa pengatur caraan yang betul kalau you lihat. Okay kadang-kadang soalan boleh tanya kepada anda. Walaupun anda tidak belajar uh, semua bahasa pengatur caraan. Namun anda perlu tahu jenis-jenis bahasa pengatur caraan, okay? So congrats siapa yang dapat. Sebenarnya saya nak tengok siapa yang dapat the best. Kita record semua. Ah ha, nanti bolehlah dapat hadiah bila dah buka sekolah ke apa kan. Okay but I'm not sure what happened. Itu saya risau kenapa tak habis-habis lagi ni. Okay so don't worry lah nanti kita buat game lain. Ah ha, dapat hadiah lain nanti kita cuba. Okay so all of you can you see here. Alright, so this one adalah uh, segmen code. Okay, segmen code ini bermaksud uh, apabila kita nak buat coding uh, untuk mendapatkan, untuk untuk tahu fungsi input dan juga fungsi output. Okay, alright. Mengapa pentingnya? Okay, bahasa pengatur caraan ini digunakan. Alright. Okay, setiap bahasa pengatur caraan apabila kita ingin tahu fungsi input dan output ia uh, merupakan salah satu peranan yang penting Okey, di mana untuk mengawal dan beri arahan kepada peranti lain Okey, contoh uh, Sekiranya kalau you pergi MACD Okey, sebab because of when you check Or you can see eh, the MACD uh, technology apps Okey, dia lagi lebih kehadapan berbanding uh, Makanan segera yang lain Okey, you pergi MACD uh, You just, uh, sekarang ni dah tak banyak counter betul? you just terus nampak dia punya paparan uh, dia punya peranti teknologi yang besar tu that you just choose the uh, the food that you wants to eat or your the drink or the dessert anything alright okay so itu adalah salah satu uh, peranti yang kita panggil eh peranti okay di mana bahasa pengatur caraannya digunakan okay bahasa pengatur caraan tu biasanya dia tak tunjukkan kepada anda okay dia adalah di sebaliknya kalau biasa you buka laman web You click the page source, okay? Ah, di situ adalah antara bahasa-bahasa pengaturcaraannya, okay? Alright, ia sangat penting untuk mengawal dan beri arahan, okay? Ah, it, contoh eh, alright, saya contoh, okay, saya tunjuk eh satu laman web Facebook, okay? Facebook ada saya tahu, kebanyakan pelajar, okay, ataupun uh, individu uh, mempunyai Facebook, okay? So dalam paparan Facebook ini Okay, awak nampak ada macam-macam bahagian, betul? Tetapi bagaimana anda ingin tahu bahasa pengatur caraannya ataupun dia punya segmen code So you can right click, you can view page source. Okay, so daripada vis, uh, view page source ni, ini adalah segmen-segmen code yang digunakan di dalam Facebook untuk paparan ini saja yang paling basic saya tunjukkan tadi. Okay, ha nampak ah, ramai disebabkan PKP ni ramai sangat ah yang dah bangun dah buka internet ah sedikit belahan saya punya paparan nampak ah ini coding untuk paparan ini ini eh kalau you nak buka daripada login semua tu ada ah, dia berbeza so ini adalah antara coding-coding yang digunakan untuk Facebook nampak tak paparan apa okey oh cikgu peninglah kita orang tak awak tak kena buat macam ni pun. Awak akan, -akan datang kalau you dah jadi uh, ataupun untuk membina sesuatu aplikasi, program or website. So this is you must know the the term semua. Kalau you nampak HTML. Okay, dia pakai basic saja namun dia kaitkan dengan PHP di mana PHP tu untuk menyimpan database. Okay. Itu yang paling simple sebenarnya uh, most of the time Uh, yang digunakan sebenarnya namun ada lagi banyak uh, Dia masukkan untuk uh, memastikan ia tidak mudah dihack. Okay so this one uh, kita panggil lah Okay uh. right bahasa pengatur caraan uh. So dia pilih bahasa pengatur caraan HTML dan PHP namun uh, Untuk memastikan peranti, peranti tu untuk yang tadi tu Facebook lah Okay untuk lebih memahami okay Alright, so bahasa pengaturcaraan memerlukan fungsi input dan output untuk merupakan kaedah interaktif yang digunakan dalam interaksi manusia dan juga komputer di mana kita panggil sebagai IMK. Okay. Mengapa perlu ada fungsi input dan output ini? Ia untuk menyampaikan mesej atau uh, dan dapat difahami oleh pengguna dan komputer. Okay. So this one kalau you tengok buku teks. Okay. Manusia fikir, right? Tindakannya, okey. Contoh anda pelajar, okey, pelajar tindakan anda. Anda pergi ke McD. contoh anda pergi ke McD, anda fikir anda ingin makan apa kan, okey? So dia akan minta anda, mungkin anda klik makanan yang anda ingin makan. Contoh awak nak makan spicy Mac Chicken uh, deluxe, okey? Contoh, okay, so awak tekan, uh, tekan. Pada paparan yang dipaparkan kepada anda, so komputer ataupun peranti pada MACD tersebut akan mengenal pasti makanan yang anda pilih, alright? Takkan awak pilih spicy chicken mac deluxe, okay? Takkan awak pilih spicy chicken mac deluxe? Tiba-tiba uh, komputer baca. Uh, double cheeseburger. So maksudnya kat situ ada kesilapan lah. Alright. So di, di situ awak kena kenal pasti bagaimana bahasa pengatur caraan untuk faham. Pengguna masukkan uh, nak makan spicy chicken dulu. So komputer kena faham. Yang uh, kena baca juga spicy chicken medula tersebut. Dan komputer akan terjemahkan dan dia akan paparkan balik. Perasan tak bila you pilih makanan, dia akan bagi tahu. Okay, so awak nak set ke ataupun alakan. Ha, uh, kan? Ha, apabila dia paparkan tersebut itu kita panggil output dan bila dia minta kita masukkan makanan berapa bilangan customize makanan kita nak onion ke nak air nak air semua tu ah ha, itu adalah muka outputnya so dia akan tunjukkan kepada anda Okay dan last sekali dia akan paparkan juga jumlah yang kena anda bayar so awak boleh nampak di mana fungsi input di mana awak kita sebagai pengguna memasukkan sesuatu data dan outputnya dia akan menunjukkan balik Dan akan kaitkan dengan fungsi output, uh, input yang telah dimasukkan oleh pengguna Okay so ini adalah antara uh, IMK Apa maksud IMK tersebut Okay di mana cara manusia berkomunikasi dengan komputer Okay di mana menggunakan ciri-ciri perantaraannya adalah Faktor komputer, teknik grafik komputer Macam saya katalah di MACD itu adalah salah satu teknik grafik komputer sistem pengoperasian, bahasa pengatur ceraan persetaraan pembangunan. Faktor manusia pula daripada segi teori komunikasi, bahasa, sains sosial semua. Okey, perantaraan medium seperti antara muka sesuatu mesra pengguna supaya komunikasi antara manusia dan komputer dapat berlaku dengan betul dan cepat. Okey, ha. Macam Facebook juga. Awak rasa mudah kenapa? Okey, paparannya sebab ruangan searchnya Okay, saya senang memasukkan apa yang saya ingin cari. Kemudian dipaparkan apa yang saya minta carian tersebut. Okay, alright. Okay, so fungsi input. Apa itu fungsi input? Okay, iaitu mendapatkan data input daripada pengguna. Data tersebut biasanya menggunakan papan kekunci. Tak kisah papan kekunci komputer, laptop ataupun handphone. Semua menggunakan papan kekunci kunci. Okay, kalau even you punya not ke apa, kita masih menggunakan paparan uh, di uh, handphone, betul? Okay, kalau you punya touch screen semua, Touchscreen uh, touch screen ke apa, kita masih memasukkan, pap menggunakan Papan kekunci kunci tersebut. Okay, biasanya tu cara akan minta pengguna lah memasukkan data. Okay, kalau you masuk login Facebook, you kena masukkan apa? Email, kemudian password, nampak? Okay? Alright. So, daripada situ kita boleh nampak. Okay, sintaksnya, apa maksud sintaks? Sintaks tersebut biasanya berbeza mengikut bahasa pengatur caraan. Okay? Alright, contoh kalau Scratch, C++, C ataupun Python. Setiap bahasa pengatur caraan, sintaksnya berbeza. Maksudnya baga bagaimana koding uh, tersebut dibuat. Okay, alright. So ini you boleh rujuk buku teks anda juga. Okay, Contoh bahasa pengaturcara C++ menggunakan sintaksnya cin dan ha, uh, this uh, symbol dan bagaimana dia ingin meminta pengguna masukkan umur so ini adalah cara penulisan ataupun cara sintaks coding ditulis sekiranya C menggunakan sintaks umumnya scanf masuk bracket ha, masukkan pemboleh ubah yang ingin pengguna masukkan Java, Python dan Scratch. Okay, Scratch kalau you tahun lepas kan biasa kan? Okay, when flag click, kalau awak nak tahu nama pengguna, kita mintalah tanya apakah nama anda dan tunggu. Okay, bila pengguna masukkan nama, okay, okay bila pengguna masukkan nama, okay, set nama to answer dan dia akan paparkan. Park set nama to answer. Nanti bila pergi ke fungsi output, Ha, dia akan paparkanlah nama pengguna masukkan. Kalau masukkan nama uh, individu contoh uh, cikgu Rosmini. Okey ha, dia masukkan nama cikgu Rosmini. Dia akan paparkan. Ia bergantung biasanya bergantung kepada apa pengguna masukkan. Namun anda perlu susun untuk pastikan apa boleh ubah yang perlu yang betul untuk ditarik semula. Okey ha, ini anda boleh cuba eh, untuk penggunaan fungsi input menggunakan bahasa pengatur caraan Python. Okey bagaimana? This one ingat ini pemboleh ubah bukan pemalar. Pemalar tidak berubah. Okey pemboleh ubah biasanya you boleh dapat daripada graf. Banyak eh pemboleh ubah. Okey. So umur adalah salah satu pemboleh ubah sebab saya dengan awak tidak sama umur. Okey. So ini adalah kita panggil pemboleh ubah. Okay input bermaksud kita ingin minta pengguna masukkan data Okay sebab tu kita gunakan Okay this one sebagai input Ini adalah nilainya di mana pengguna masukkan umur anda aa, Contoh anda masukkan umur anda 14 Dan this one adalah fungsi outputnya Okay nampak syntax input bracket aa, Menunggu input daripada pengguna Okay manakala fungsi output pula Okay, fungsi output adalah paparan pada skrin komputer di mana ia adalah hasil daripada proses yang dilakukan oleh segmen kod atau data yang dimasukkan oleh pengguna melalui fungsi output. Okay, uh, this one. Ah uh, Biasanya peranti output adalah monitor. Peranti input adalah papan kekunci. Ingat eh. Alright. Maklumat yang dipaparkan Biasanya berbentuk mesej Ataupun hasil daripada proses Hasil ni bermaksud Contoh you buat pengiraan matematik Okay, you kata nak buat Dua tambah tiga, dia terus paparkan Apa hasil pengiraan Yang you ingin jalankan Okay, macam tugasan hari tu Tak semua lagi beri kepada saya eh? Cuma saya belum semak, tapi saya tahu Siapa yang dah hantar, so pastikan Buat tugasan minggu lepas ada Yang belum hantar lagi Okey, untuk fungsi output juga terdapat sintak mengikut bahasa pengatur caraan tertentu C++ menggunakan cow. Tadi sin. Okey, C out. Tadi si in. Maksudnya kita nak paparkan apa? Oh, ada lagi yang menguap. Tak apa, tak apa. Faham. Faham. Cuti cuti ni dah, dah biasa dah bercuti. Okey kerja ya, ada cikgu mesej saya. Okey, alright untuk C pula print okey sebab kita nak paparkan kepada print tapi ada huruf F di belakang. Okey dia nak paparkan apa? Ah ha, dia tarik balik pemboleh ubahnya. Okey, print message ataupun print F umur. Okey, dia sedikit berbeza dengan Python. Okey, Python tak ada F. Okey. Uh, C ada F. Okay. Scratch ada uh, nak paparkan balik. Dia akan bagi tahu C harga sebatang pensel. Okay. Kalau you nak bagi tahu total lah. You kena ada pengiraan lah harga jumlah yang anda ingin bayar untuk pensel dan pen. Uh, maksudnya pembelian. Boleh sebenarnya. Okay. So this one adalah fungsi output di bawah Python. Ha, uh, macam tadilah. Okay. Kalau you masukkan apa dia terus paparkan. Awak boleh buat ayat juga. Di Di mana? Ah ha, umur anda pada tahun ini ialah dia tarik balik pemboleh ubah di sini. Okey. Ingat. Macam tadi input dia perlu ada perkataan keyword sintaksnya input. Manakala sekiranya untuk paparan di bawah Python kita kena ada keyword print. Tapi kena letak dalam bracket sekiranya ini ingin message apa yang anda ingin paparkan masukkan dalam tanda petikan berganda koma tarik balik pemboleh ubah yang anda ingin paparkan daripada mungkin daripada input yang anda minta ha nampak di sini ada penjelasannya okey boleh tak untuk fungsi input dan output ini okey tak hmm. kejap saya perlu tengok uh, okey eh? sebab saya tak boleh lihat kejap saya tengok ada tak okey tak ada sebarang persoalan okey Uh, tadi saya perasa ada 14 orang ada yang dah left Okay, ha, ini kita panggil keikhlasan anda nak belajar Kadang-kadang anda saja je tulis hi lepas tu awak left Okay, ha. so kita perlu amanah apabila kita sama ada menjadi cikgu ataupun pelajar Tolong jujur eh, jangan tulis hi lepas tu you just left Okay, because this why you must learn also right? this one tahun ini Uh, walaupun mungkin kita tak tahu kemungkinan cuti PKP ni sampai bila So this is a, a knowledge that you must learn You must know Okay sebab awak ada lagi tingkatan 3 tahun depan Okay so jangan begitu tulis high Okay lepas tu kita left lah biarlah nanti saya tengok je lah rakaman Okay Saya faham yang ada kekangan tu tak apa Okay jangan Kalau boleh janganlah tak jujur semua eh Okay seterusnya kita Teruskan dengan operator perbandingan. Okey, operator perbandingan. Kenapa perlu ada operator perbandingan ini? Okey, operator perbandingan ini biasanya uh, dikaitkan dengan uh, di bawah ungkapan boolean. Okey, untuk mengenal pasti syarat tersebut uh, benar ataupun palsu. Okey, nah nampak? Okey, di bawah nilai logik yang hari itu kita dah kenal pasti. Okey, alright. Ada enam jenis operator perbandingan. Okay. So this one also you boleh rujuk pada buku teks. Cuma yang ini saya buat balik. Okay. Sebab ini adalah biasanya diguna pakai di bawah Python. Okay. Dia, ini adalah banyak digunakan di bawah Python. Okay. So simbol ni biasanya kita panggil equal ataupun sama dengan tetapi ada dua simbol sama dengan. Okay untuk dua simbol sama dengan ini alright anda perlu lihat sama ada dua nilai operan tersebut sama jika sama maka keadaan jadi benar. Okay alright apa maksud dua simbol sama dengan ini alright so semua Lihat contoh di sini okey misalnya okey gam a nilainya 5 b nilainya 10 okey so kita contoh dia akan tanya a sama tak nilai tersebut dengan b kalau you lihat sini 5 sama tak nilainya dengan 10 tidak sama okey namun a sama tak nilainya dengan 5 Ha, pernyataan tersebut kita panggil benar. Okey, ataupun contoh gambar saya, nama saya Cikgu Maizatul Kemudian tiba-tiba kat sini gambar gambar mungkin Cikgu Rosmini. Ah ha, namanya Cikgu Rosmini lah, gambar Cikgu Rosmini, nama Cikgu Rosmini. Okey. Tiba-tiba gambar saya dengan gambar Cikgu Rosmini sama tak? Tak. Okey so sebut uh, so uh, pernyataan tersebut tidak benarlah sebab gambar saya adalah nama saya. Bukannya gambar saya nama Cikgu Rosmini. Ah ha, okey. Alright. So untuk simbol tanda seru dan sama dengan okey ia adalah bermaksud jika nilai bagi dua operan tidak sama maka keadaan jadi uh, menjadi benar. Ha, nampak dia opposite untuk yang ini saja. Yang ini kalau dua-dua sama Syarat untuk penyataan tersebut benar Tapi yang ini, jika nilai kedua-duanya Tak sama, maka Keadaan jadi benar, macam ni A, tanda seru sama dengan B, adalah benar Okay, kenapa? A Nilainya lima, B Nilainya sepuluh, so Tidak sama, betul? Ha, disebabkan nilainya Tidak sama, penyataan tersebut benar A. A Sama nilai Dengan B, eh sorry, A sama dengan Nilai dengan lima Okey, sepatutnya tidak. Okey so pernyataan tersebut tidak benarlah. So yang lain ni saya tak sentuh sebab this one you belajar dari dengan uh, matematik. So you must know the larger one, greater one. Okey so saya tak nak sentuh sangat. Okey. Sebab tu yang lain ni you boleh baca sendiri. Okey so yang bawah ni awak boleh baca sendiri. Okey namun dengar eh untuk simbol tanda seru dan sama dengan Selain simbol ini, ia ada juga gunakan simbol ini. Saya tak masukkan sebab tak nak you pening. Dia ada masukkan simbol ini juga. This one juga boleh digunakan sebagai pengganti tanda seru dan sama dengan. Namun simbol ini jarang digunakan. Okay, ingat eh. Simbol ini jarang digunakan sebab itu dalam nota saya tak masukkan. Namun boleh diganti Okey Mana tahu soalan boleh tanya anda Alright ha, Ini adalah contoh uh, Penggunaan operator yang digunakan Di bawah segmen kod Okey contoh A Sama dengan nilainya 8 B sama dengan nilai 10 So adakah A lebih besar daripada B? 8 lebih besar tak daripada 10? Tidak So dia akan terus nyatakan penyataan tersebut tidak benar. False. Okay. Alright. Kemudian B nilai sama dengan A. Okay. A lebih besar tak daripada B? Okay. Sebenarnya tidak. Okay. Tapi di sini you lihat eh. Operator bermaksud memberi nilai operan kanan kepada operan kiri. Okay. Ha, nampak? So di sini nanti awak boleh cuba. Okay. So sampai operator perbandingan. Saya kena buat satu-satu kan nanti you pening. Sebab banyak lagi ni eh. Okay so untuk operator perbandingan boleh ke tidak? Ada masalah tak untuk operator perbandingan? Okay. Alright. Okay. So hari ni saya ajar dahulu sampai operator perbandingan. Okay sebab saya nak sediakan kuis untuk anda. So nanti... Uh, kalau boleh quiz tu tak apa kuis, Sama ada melalui quizzes Ataupun melalui uh, Game, uh, uh, macam game lah Macam tadi yang sepatutnya tu, tapi So saya tak pilih wake a more lah Wake a more tak best lah pula, okay tak apa So saya akan sediakan uh, Some quiz, nanti saya akan Inform dalam grup whatsapp Kalau saya dah beri kepada anda So hari ni Kita belajar Saya ulang balik ya okay, Kita belajar Bagaimana untuk menghasilkan segmen kod Melalui fungsi input dan output Okey ingat Mengapa gunanya fungsi input dan output Okey dan bagaimana di antara manusia dan juga komputer Ataupun interaksi manusia dan komputer Dan pada bila kita uh, gunakan fungsi input Dan apabila paparan monitor menunjukkan fungsi outputnya Okey dan pastikan Setiap bahasa pengaturcaraan mempunyai sintaksnya tersendiri dalam membina fungsi input dan juga fungsi output. Okey, jangan awak rasa sama. Okey, input berbeza dengan output. Okey, ingat, peranti utama bagi fungsi input adalah papan kekunci manakala peranti untuk bagi fungsi output yang biasa digunakan adalah Monitor. Tak kisah monitor apa daripada laptop, uh, handphone, okey, komputer. Uh, monitor. Itu kita panggil paparan display itu kita panggil sebagai monitor. Kalau yang dekat uh, MACD itu pun sama. Paparan kepada kita adalah uh, monitor tersebut. Kalau cashier, cashier pun dia dah berteknologi. Okey, cashier sama ada di KFC ke MACD, dia ada paparannya. Dia tekan-tekan-tekan, ada tekan, tekan, terus bagi tahu berapa jumlah yang you kena bayar. Okey, so itu adalah untuk fungsi input dan output. Manakala yang seterusnya adalah operator perbandingan. Okey, ingat operator perbandingan biasanya digunakan. Okey, saya merumuskan balik eh, apa yang kita belajar. Operator perbandingan biasanya digunakan untuk membandingkan Nilai sebelah kiri Dengan nilai sebelah kanan Ingat eh The Operator perbandingan digunakan untuk Membandingkan nilai sebelah kiri Dengan nilai sebelah kanan Bukan nilai kanan dengan kiri So ingat Kita lihat dahulu daripada kiri ke kanan Okay macam tu jugalah Yang lebih besar ataupun lebih kecil Kita lihat dahulu sebelah kiri uh, Dibandingkan dengan nilai sebelah kanan Okay That one relate dengan Uh, untuk biasanya digunakan untuk uh, pernyataan dalam ungkapan boolean dan biasanya digunakan untuk struktur kawalan pilihan dan struktur kawalan ulangan. Ingat operator perbandingan boleh. this ha, one tadi saya tak sentuh tapi kena ingat kadang-kadang soalan boleh tanya juga. Okay ia juga dikenali sebagai pengendali perhubungan. Okay, okay. Ada, ada enam jenis operator perbandingan This one yang biasanya mungkin akan anda terlupa dua yang atas ini. Kerana dua uh, empat di bawah ini biasanya anda dah gunakan di dalam uh, pengiraan matematik which is uh, maybe uh, you know uh, larger than greater than or smaller than larger than and equal to smaller than and equal to okay yang bawah tu mudah untuk anda faham namun di atas ini pastikan anda tahu maksudnya. Okey dan bagaimana menggunakan operator perbandingan okey di dalam Python. So this So one you can do use either uh, either python or online python okay to know how to do it using a uh, operator perbandingan dalam code python okay so hari ini itu sahaja so tugasan saya akan beri nanti okay kalau saya tak sempat, tak apa. Hari Khamis pun saya boleh. So, for the next class, uh, we will use the same slide. Dan kita akan sentuh operator logic. Okay. Dan ada beberapa lagi nota tambah saya akan masukkan nanti. Okay. So, hari ini itu saja. Alright. But before you left, saya nak juga hari ini isi juga kehadiran form. Okay. Sebab ada yang kadang-kadang... Uh, apa? Uh, say hi, lepas tu dia left. Okay? Alright. So isi form, uh, siapa yang tak boleh isi form tu sebab awak mungkin menggunakan, atau uh, tidak menggunakan ID MOE. Okay? So tolong isi kedua-duanya. Alright. So uh, itu sahaja untuk hari ini. Uh, terima kasih. Uh, nanti kita akan cuba cara yang lain untuk uh, memastikan kalau boleh semua hadis sebab kalau tertinggal satu kelas memang saya risau. Walaupun saya update dalam YouTube dalam channel saya uh, saya risau lah yang tak ada uh, yang yang lain tu okey. Alright so yang lain boleh inform pada rakan-rakan. Thank you for today. Don't forget to fill the form. Alright thank you. Bye bye. Uh, bye bye boys. Okay nanti uh, jangan risau awak akan dapat notice yang saya akan sediakan Quiz uh, ataupun sedikit latihan untuk you all Untuk topik hari ni dan Juga topik Boleh uh, ubah